Yang pertama, kita mengambil pendekatan mengambil parti-parti yang terlibat dalam perjuangan kemerdekaan. Yang terlibat dalam mengubah perlembagaan itu. Parti yang ada tahun 55, pilihan raya yang pertama, dan tahun 59 selepas kita mencapai kemerdekaan. Parti-parti yang ada ini parti yang memahami semangat perlembagaan. Bila kita nak gubah perlembagaan, iaitu walaupun sahaja rek yang menggubahnya, tetapi memerindam, dikemukakan oleh semua pihak. Walaupun British tak beri hak pada kita masa itu, bila kita telah merdeka, kita boleh buat perubahan perlembagaan itu. Apa yang penting ialah konsep perlembagaan itu sudah ada. British tak boleh paksa kita masa itu. Kita telah menerapkan Islam agama persekutuan dalam masa yang sama hak agama lain. Dengan mengambil kira orang Islam adalah dominasi penduduk. Dalam masa yang sama, kaum lain yang ada dalam kerajaan, dalam parti masa itu sama kerajaan atau pembangkang, menerima hakikat mereka sebahagian daripada negara ini. Dan sebab itu, mereka sedar perlembagaan menjamin hak-hak mereka. Ini adalah perlembagaan. Antara yang menarik ialah hukum Islam tak boleh hukum orang bukan Islam. Ini satu kelonggaran yang diberi. Kita tak paksa orang bukan Islam menerima hukum Islam. Kita perkenalkan dulu. Dengan perkenalkan, saya yakin bahawa orang bukan Islam akhirnya akan terima hukum Islam ini. Bahkan banyak undang-undang barat tu diambil daripada Islam, diceplak daripada Islam. Banyak konsep yang diambil oleh barat. Kehakimannya, undang-undangnya, persaksian banyak. Kita lebih sempurna. Cuma bagaimana kita nak berkenal. Berkenal melalui ilmu dan melalui praktikal. Praktikal sangat penting. Dan di sana ada kalangan yang memang tahu Islam ini baik. Tapi mereka tak mahu beri peluang pada Islam. Mereka takut mempengaruhi pihak yang lain. Ini satu sikap yang tidak jujur.